Banjir melanda di 7 daerah di Negeri Sembilan kini pulih sepenuhnya dan semua 44 pusat pemindahan sementara PPS ditutup. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun dalam satu kenyataan memberitahu jumlah penduduk yang dipindahkan ke PPS adalah seramai 3,627 orang daripada 957 keluarga. Sementara itu, menurut Exco Hal Ehwal Wanita, Keluarga dan Kebajikan Negeri Sembilan Nicole Tan Lee Kun, bagi penduduk yang terjejas teruk sehingga hilang punca mata pencarian, boleh membuat permohonan bantuan kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Pihaknya menerusi agensi berkenaan kini giat mengumpul maklumat dan memproses permohonan bantuan yang diterima daripada penduduk terjejas banjir. Masuk dalam PBS, mereka jaga makan minum mereka dan ada apa-apa keperluan, mereka akan bantulah. Dan juga mungkin ada yang terjejas teruk oleh banjir ini dan mereka tidak telah hilang punca pendapatan. Dan JKM boleh proses permohonan mereka untuk mereka dapatkan kebajikan mereka bantuan JKM jikalau layaklah. Beliau ditemui pada majlis pelancaran Carnival Tahun Baharu Cina di Seremban.